Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya di channel Zuki Muhammad. Apa-apa pun kita santai. Okay gang, hari ni saya nak buat konten prank di mana saya pinjam rokok boy. Jadi hari ni saya nak tengok reaction Zuki macam mana kalau dia jumpa rokok dalam beg saya. Korang nak tengok tak gang? Jom. Saya letak dekat dalam beg. Beg saya ni. So, kejap lagi saya akan bawa beg ni, saya tunggu dia datang. Saya akan panggil dia, saya akan minta dia tolong ambilkan barang dalam beg saya. Saya nak tengok dia punya reaction. Jom guys. Okay gang, saya letak kamera dekat sini. So kalau kalau kantoi pun kantoi lah. At least we try gang, we try. B? Oh B? B? Kau tahu Duha dapat duit raya banyak eh? Kau tahu pasal duit raya Duha? Yalah. Tiga ada yang tak buka lagi. Tak, maksud saya nak suruh awak minta tolong kirakan duit raya Duha. Suruh buka sekejap. Sekejap, tolonglah sekejap. Cepat raya. Cepatlah. Tolonglah kira duit raya Duha, Abi. Awak cantik nak gimana? Dari cantik nak gimana? Mana dia cantik? Saya hari-hari cantik. Kita kan keluar kejap lagi. Tahu tak siap lagi? Ya, siap. Tolong, Bi. Kira dulu. Tolong apa? Duit raya Doha. Sakit perut lah. Kan awak dah kira tadi? Kira lah. Kan awak dah kira? Tolong kira duit raya Doha dulu lah. Pergi ambil. Sakit perut lah, Bi. Kenapa buat air ni? Air panas tak boleh, Bi? Tolong kira duit raya Doha, eh? Buat air. Saya nak ambil sok sekejap. Sakit perut ya. Rokok awak lah. Saya mana isap rokok? Rokok awak? Saya mana isap rokok? Saya isap rokok lah. Mana rokok? Di plan tak? Saya simpan je. Awak punya? Taklah, saya simpan je. Saya tak tahu. Saya jumpa. Saya simpan je. Kenapa awak nak simpan rokok? Saya jumpa, lepas tu saya simpan lah. Saya ingatkan awak isap rokok. Jadi saya nak bagi kat awak lah. Awak pun tahu saya tak isap rokok. Dulu kau awak isap. Itu dulu. Lepas tu saya dah 2 tahun kan. Jadi awak simpan rokok dah apa? Saya ada rokok pula. Awak isap rokok lah. Tak. Kalau isap rokok, beritahu je lah awak isap rokok. Awak isap rokok lah. Saya tak isap rokok. Saya ambil. Lepas tu saya simpan. Lepas tu saya nak suruh awak isap rokok. Saya ambil dekat dalam kereta. Saya ada rokok dalam kereta. Ada rokok dalam kereta saya ambil. Saya ambil dalam kereta. Ada rokok. Bila dalam kereta kita tak ada rokok. Saya tak ada siapa isap rokok. Ambil ni rokok siapa? Awaklah. Awak ada dalam beg awak. Kau isap rokok? Tak. Ha? Serius lah. Isap rokok kan? Isap rokok kan? Kenapa awak isap rokok? Isap di blend pula tu. Rokok baru ni. Ha. Ni rokok baru ni awak tu. Fikir ke? Masa rokok macam mana? Biar atuk dia isap rokok. Atuk dia dah besar. Masalahnya dua hati kecil lagi. Tak payahlah isap rokok. Awak tu perempuan nak isap rokok. Buat apa? Aduh. Maksudnya kalau atuk dia isap rokok boleh. Mami dia isap rokok tak boleh. Tak tahu dah pun isap rokok. Saya stres sebenarnya. Tak boleh stres. Saya stres, saya isap lah rokok. Stres sampai nak isap rokok, apa hal? Saya stres. Stres lah, ambil sembahyang. Saya tak boleh sebab... Saya stres lah, ambil
baca Yasin. Sebab saya tak boleh. Bila saya stres, saya stres macam ni sebab awak suka membebel-bebel kat saya. Bi, tolong eh Bi. Bi, basuh pinggan eh Bi. Bi, ambil adik Bi. Bi, angkat baju Bi. Tak, awak cakap betul-betul. Ni asal awak isokok. Ni awak beli kat mana? Tak boleh Bi. Saya... ni awak beli kat mana? Tahu lah dulu awak saya... awak beli kat mana benda ni? Bukan, dengar sini. Tak, awak beli kat mana benda ni? Saya okok beli ni dekat kedai kat 7E. Kakak kau! Awak beli kat 7E? Mana ada 7E jual rokok di blend? Ada. 7E. Mana ada 7E jual rokok di blend? Tak ada 7E jual rokok di blend. Apa pula tak ada? Bruh. 7E memang jual rokok kan? Memanglah, tapi tak ada rokok di blend. Kat 7E tak ada rokok di blend. Tapi masa tu saya beli, bukan saya beli. Kawan saya yang belikan rokok tu. Dia kata kat 7E. Kawan awak siapa? Adalah. Mana boleh bagi tahu, nanti awak marah. Masalah dia. Tak boleh bagi tahu. Tak boleh. Masalah saya nak kena marah. Tak boleh. Saya ni isap rokok sebab apa awak tahu? Dulu saya ni penagih. Penagih dadah. Lepas tu saya isap rokok sebab saya macam tak tahan. Nak rokok, nak rokok, nak rokok, nak rokok. Saya kena isap rokok sebab stres. Orang lain stres semua isap rokok. Lepas isap rokok, joget-joget. Lain, faham tak? Itu orang lain. Mana ada orang isap rokok, joget-joget. Isap rokok. Oh, nak tengok tak saya isap rokok? Maksudnya sebab. Cara, saya tunjuk cara-cara isap rokok. Saya tunjuk cara-cara ni isap rokok. Awak ni nak isap rokok pula. Awak tu dalam. Saya beli pakai duit tau. Tak bayar isap rokok. Saya beli pakai duit tau. Awak tahu cara orang isap rokok macam mana? Apa nak kena isap rokok? Macam tu. Awak isap rokok? Tak apa benda tak payah isap rokok dah. Awak kalau isap rokok, awak berhenti. Saya tak suka awak isap rokok. Saya tak boleh berhenti. Tak, kalau Duha tahu, anak-anak tahu awak isap rokok, kan sedih dia orang tu. Apa salahnya isap rokok? Seronok juga Bi. Isap rokok sambil tengok Baba Boy. Bakar Bi rokok Bi. Satu Bi. Bi, bakarlah satu rokok Bi. Bakar. Tak payahlah isap rokok. Awak ni apa nak isap rokok? Bakarlah cepat. Tak payahlah isap rokok. Tak, saya nak tengok Baba Boy sambil isap rokok. Ada isap rokok. Awak nak tengok Baba Boy. Mana ada isap rokok tengok Baba Boy. Lihat sebatang je. Tak payahlah. Tak payahlah. Tak payah. Tak payah. Cepatlah saya nak bakar sebatang je. Batang, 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 sebatang je. Benda ni bukan main-main tau. Tak main-main tapi serius-serius. Kita isap rokok serius. Okey, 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 macam ni. Saya nak kira berapa batang ada dalam tu. Biasa kira, biasa kira. Okey, kita kira sama-sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 14 batang. Okey, keluarkan satu. Cepatlah. Habis tu sahurnya. Ha? Tu rokok tu. Bi, bakar sebatang. Let loose. Kita kena pek. Bi. Bi. Aku kan kalau buat video kan menyampah betul. Nak kena kejar dia tau. So kita pergi cari Zuki sekejap. Okay guys. Pakai kasut dulu geng. Dia pun merajuk. Jauh now merajuknya. Oh. Oh. Serokok. Mana dia? Bau rokok. Awak bawa lepas buang tadi. Mana? Awak buang tadi. Tak ada. Awak boleh isap rokok. Asal saya tak boleh isap rokok. Awak isap rokok boleh? Bila masa saya isap rokok? Saya nak isap tadi awak tak bagi. Awak tak boleh. Awak boleh. Macam mana kalau Duha nampak awak isap rokok? Macam mana saya nak tahu? Macam mana kalau Duha nampak? Awak kalau isap rokok tak apa? Ha? Awak saya kalau isap rokok tak apa? Saya nak test bakar. Benda ni dia macam takut dia tak terbakar. Ha, awak isap rokok tak apa? Tak takut kawan awak. Saya isap rokok tak boleh. Ha?
Saya cakap terus terang dengan awak eh. Kalau Duha nampak awak serokok macam mana? Tolong, berokok. Tadi awak cakap apa? Kalau Duha lelaki tak apa isokok, berokok. Biar saya yang isap pula. Tak payah awak tak isap. Biar saya isap pula. Oi, jangan. Itu beli pakai duit. Sebenarnya saya nak tengok reaction awak je. Sebab rokok ni tak, bukan saya punya, aboy punya. Saya nak tengok react awak. Awak marah ke tak? Saya nak tahu awak sayang saya ke tak. Sayanglah, tak payahlah isap rokok. Awak isap rokok, saya isap rokok. Bukan. Jangan. Banyaknya. Allah Akbar. Masukkan balik. Tak ada, saya saja je ngusik awak. Saya nak tengok saya ni. Janganlah ngusik berjadi. Ya, saya ni butuh perhatian dong. Saya butuh perhatian. Kamu tidak butuh perhatian. Saya sudah kasih perhatian banyak sama kamu. Aku cuba isap rokok. Aku mau perhatian kamu. Kamu perhati ke enggak? Rupanya kamu masih perhati sama saya. Apa beza kamu sama puntung rokok? Apa bezanya? Puntung rokok dah habis dibuang, kamu sudah habis disayang. Alamak! Okay guys, inilah video kita tengok react Zuki. Tengok dia marah ke tak saya isap rokok. Jadi sebagai suami itu saya nak tengok. Dia menjalankan ke tak tanggungjawab dia sebagai suami. Emosi dia sebagai suami dan juga tanggungjawab dia sebagai suami. Okay. So saya nak ucapkan terima kasih kepada isteri saya kerana dia percaya buatkan saya rasa macam... Okay guys, sampai di sini saja video kami. Jangan lupa like and share dan subscribe video channel Zuki Muhammad apa-apa pun. Kita sometime.